saya nak masuk baca buku ni. Boleh tak boleh, ya? Ha, nanti lepas tu lapar otak, dia test lagi. Ha. Okey, makcik baca yang tulang besar ni boleh tak? Tak boleh, kembang. Kembang? Tak boleh. Kembang. Kembang. Kembang yang, sangat-sangat. Yang kecil ni? Lagilah tak boleh. Lagi tak boleh? Okey. Yang besar tak boleh. Jauh, nampak jarak-jarak dia? Tak boleh, ya? Dekat sikit tak boleh, cik? Tak boleh dia. Langsung tak boleh? Okey, tak apa. Kita buat kembang, rawatan. Kembang. Kita buat rawatan dan kita test dia sekali, insyaAllah. Makcik nampak apa? Putih lagi. Makcik nampak apa lagi? Berbintik-bintik. Bintik-bintik. Makcik nampak dua-dua mata ke satu mata dia? Dua. Alhamdulillah. Makcik nampak macam kuda belang ke tipi rosak? Kuda belang. Kuda belang. Banyak tak kuda belang tu? Banyak. Sekarang makin banyak tak? Banyak. Penuh tak mata tu? Sikit. Atas sikit kurang. Okey. Yang atas sikit kurang tu saraf tu dah rosak, ya? Atau mudah lemah? Okey. Tempat lain penuh tak? Penuh. Makin terang tak? Terang. Alhamdulillah. Okey. Saraf makcik masih baik. Ada sikit je dan lemah. Lemah atau rosak dia tak tahu. Tapi sikit tu dah efek lah. Dah defect. InsyaAllah kalau yang sikit yang tak nampak tu dia nampak balik. InsyaAllah mata cik kan makin terang. Minta makcik baca ni. Tengok boleh tak boleh. Yang ni cik. Nampak tapi pecah. Ada kemajuan tak? Ada sikit lah. Okay, cuba cik cuba baca. Pengiraan okay. Kesesuaian. Okay. What? Apa dah? Hour. Itu tak nampak. Solar and dan bahan. Okay. Bahan ke apa dah? Okay. Dah. Okay, betul. Yang ni betul je. Ulang sekali lagi, cik. Pengiraan kesesuaian what hour untuk solar dan bahan. Betul. Beban. Tapi okay lah. Tadi tak boleh baca kan? Okay, kecil ni, cik. Betul. Cuba, cik. Stress. Boleh tak? Cuba try. Boleh tak? Tak boleh lah. Tak boleh? Nanti tak. Kalau kecil ke mata, boleh sikit. Cuba kecil ke mata. Setiap barangan elektrik menggunakan watt yang berbeza untuk beroperasi lebih besar. Kekuatan barangan tersebut berfungsi. Alhamdulillah. Okey, cik. Alhamdulillah. Jauh beza je, eh? Tadi langsung tak boleh. Tadi tulisan besar pun tak boleh baca. Sekarang tulisan kecil pun dah boleh baca dah. Ni tulisan ni saiz 8. Tulisan ni saiz 8 ke saiz 9? Saiz 8 rasa tulisan ni. 8 ke 9 saiz dia kecil. Alhamdulillah. Tak apa. Pakcik nanti kurangkan handphone. Jaga tidur. Pagi-pagi kena exercise macam ni dengan anak. Pakcik pun samalah. Lepas tu exercise baca buku macam ni. Kita ambil kecil kena saiz. Kena exercise. Pakcik jangan pakai cermin mata lagi. Sebab apa? Power pakcik dah turun banyak. Kalau pakcik pakai spek mata, nanti power dia rosak balik. Andai kata pakcik nak driving, pakcik takut accident, terpaksa baru pakai spek mata. Kalau tak terpaksa dekat rumah, jangan pakai spek mata. Cuba exercise mata, ya? Yeah? Alhamdulillah yang ni makcik punya kasut hijau dengan gaharu sudah campurkan. Ni premium. Makcik tunggu 7 hari boleh, 3 hari boleh, sehari boleh. Kalau makcik nak guna, tunggu sehari, bagi sebati dulu baru guna. Tapi kalau lagi lama makcik simpan, lah insyaAllah lagi bagus, lagi khasiat dia lagi bagus lah. Macam kalau macam ni, besok? Besok dia pakai lah. Besok dia pakai lah. Bagi sebati dulu, dah kita baru campur tadi. Tapi tengok kasut hijau ni, dia tak dia bukan oranye. Dia ni original. Kalau sintetik, dia warna oranye. Okay, saya jual kat makcik lah. Okay, Alhamdulillah. Nanti makcik datang balik, urut dulu bekam, datang balik kita tengok macam mana makcik punya urat saraf tu dah mati ke tak. Mata banyak kemajuan je. Banyak kemajuan lah, dia tak boleh baca dah. Okay, Alhamdulillah.